Okey, dalam video ni saya share macam mana cara nak buat website gunakan template Canva. Okey, so klik link template. Okey, kemudian klik use template. Okey, login kat dalam akaun Canva anda. Okey, so dekat sini kita edit je. Okay, bagi yang dah biasa guna Canva, senanglah. Bagi tak biasa pun jangan risau, tak susah mana pun. Okey, gambar-gambar ni kita boleh tukar. Boleh masukkan gambar lain kalau nak. Okey, pilih elemen, gambar, masukkanlah. Okey, dan perkataan-perkataan ni kita boleh edit. Contoh, saya edit sini lah. Macam ni, ni logo. So boleh masuk logo. Okey, so macam ni contoh. Kat sini perkataan-perkataan ni pun kita boleh edit. Okey, kemudian kalau kita nak linkkan macam ni, link, okey, kita nak bagi link ke group ke mana ke, so kita klik kat sini, klik link, letaklah. Contoh, so link ni dia akan hidup bila dah live nanti. Okay, so basically macam tu lah, kita boleh masukkan. Okay, ni single page, website ni single page. So kalau kita nak buat banyak page, so ni page pertama, lepas tu page kedua kita edit, masuk buat lain, page ketiga, page keempat dan seterusnya. Kita bisa tunjuk untuk template yang ni. Okay, so kita boleh edit, masukkan gambar lain. Katakan saya nak masuk gambar kita edit je lah, masuk gambar ni. Contohlah kan, boleh masuk gambar sendiri. Okey, dan link ni letaklah link. Okay. Ni Telegram, kita boleh letaklah link Telegram kita, link WhatsApp, tukar muka kita. Boleh ganti kat situ. Okey, itulah. Anda dapatlah idea dia macam ni. Ni link ke Facebook. Even kita kalau nak tambah page lain pun boleh lah. Okey. So, ni template ni saya akan bagi free kat anda. Sekarang saya nak tunjuk macam mana saya nak publish. Okey, katakan kita dah siap dah link semua, gambar semua kita dah tukar lah apa semua. Kita klik publish. Okey. Lepas tu kita boleh set ni nak bagi mesra mobile ke tidak. Okey, size mobile. Okey, lepas tu with navigation atau tidak. Okey, with navigation ni maksudnya semua yang mana kita letak link tadi, kita boleh klik link tu. Okey, maksudnya orang boleh klik link tu. Okey, lepas tu free domain. Okey, itu navigation. Okey, kita boleh guna free domain daripada Canva. Nanti tunjuk hasil dia macam mana. Ataupun kalau nak guna, kita boleh guna domain .com ke .apa saja yang kita nak. Tapi kita kena belilah dengan Canva. Atau kalau kita dah ada domain sendiri, kena set up lah. Yang ni anda kena explore sendirilah macam mana cara nak buat dia. Okey, tapi untuk senang kita guna free domain. Okey, ni tajuk ni ada kat sini. So kita nak bila orang buka kita punya website, dia bila tengok nama ni, buka. Ni website saya. Okey, selamat. Kemudian ni, okey, saya dah buat saya punya URL. Okay, first kali dia akan suruh kita set nama kat depan ni. So laman web ni ialah website saya, website yang saya dapat lah, domain percuma yang saya dapat pada Canva.
So ni kita boleh tukar. Kalau akaun baru, akaun yang tak pernah buat website lagi, kita boleh tukar. Boleh edit lah, boleh tukar apa-apa saja nama yang kita nak kalau available. Okay, dia takkan sama. Kalau anda guna laman web takkan dapat. Kalau anda guna laman web pun mungkin boleh. Okay, lepas tu sebab saya dah set tadi, so yang ni saya letak lah slash apa. Kan biasa kita tengok kan, contohlah facebook.com/Raja Kamil. Pergi dekat profil saya facebook.com/Ahmad. Pergi dekat Ahmad punya tu kira laman web yang berbeza. So untuk contoh ni, okay, saya buat contoh 2. Okay, ini bagi description. Ini adalah contoh website. Okay, kemudian klik publish. Okay, pusat. Okay, dah siap copy. Okay, website kita ni dia mesra apa nak cakap? Mesra mobile. So kalau anda buka dekat phone, dia akan ikut phone tu. So tadi kita set link kat sini lah. So bila orang tekan link ni, dia akan pergilah dekat website yang kita set tadi. Okay. Dan even yang ni pun kita boleh edit kita punya ni, website kita ni. Okay. So kemudian dah klik edit, make sure klik publish. Setiap kali edit, klik publish. Alright. So kalau saya nak bagi template ni free, just bagi tahu je dekat komen anda nak template ni. So senang sangat nak buat website. Nak buat website guna web page guna Canva. Even domain pun kita boleh tumpang dia, tak payah beli domain lain, tak payah beli hosting lain. Okay. So bergantung pada aktiviti anda apa anda boleh buat dengan template ni, terserah kepada anda. Alright, selamat mencuba dan itu saja. Terima kasih.